Hai semua, hari ini kita nak kongsi cara masak merah ayam. Mula-mula kita tengok bahan-bahannya. Cabai kering, bawang besar, bawang putih, serai, halia, lengkuas. Semua ini kena hendaklah kita blend. Ayam nak digoreng. Minyak daripada goreng ayam tak payah buanglah nah. Kita guna semula minyak tu. Sebab itulah nampak di kuali ni nampak macam ada apa kesan hangus. Kita tak perlulah buang minyak tu. Kemudian kita tumis cili yang telah kita blend tadi. Lepas tu masukkan sikit air asam. Jangan banyak sangat, nanti masak merah kita masam. Sikit aja. Lepas tu masuk sos. Sos ni sos tomato, boleh lebih kurang dalam 3 sudu. Kalau tak ada sos tomato pun boleh masukkan sos cili. Biar sambal kita ni melegak sekejap. Masukkan gula. Kalau nak manis, sesiapa yang nak manis dia boleh letak lebih sikit. Gula lebih kurang dalam 3 sudu. Kita tak nak sambal ayam kita ni terlalu manis. Kemudian masukkan garam secukup rasa. Lepas tu biarkan sambal ini menggelegak seketika dan agak kekeringan ataupun naik minyak. Kemudian kita kacau sat, jangan biar sampai sambal kita hangi. Lepas tu bila dah naik minyak, masukkan ayam yang telah kita goreng tadi. Ayam ni tak perlulah goreng garing-garing sangat. Cukuplah sedang-sedang saja. Ini kita kacau sampai sambal naik pecah minyak. Siapa yang nak letak serbuk perasa silakan. Kalau tak nak tak apa. Kemudian bila dah kering, kita potongkan daun kunyit dan tabur di atas rendang sambal ayam kita ni. Memang aromanya sangat-sangat wangi dan sedap. Kemudian kita kacau. Okey, siap. Selamat mencuba semua.